Assalamualaikum dan salam sejahtera. Hello Malaysia. Terima kasih kerana telah memilih channel ini. Jangan lupa tekan butang like, komen, subscribe dan share untuk berita-berita yang hangat hanya di Sunrise Media. Terima kasih. PAS Perak meminta semua parti politik menjunjung perlembagaan negara dan menghormati asas perjanjian kaum yang membentuk kemerdekaan. Pensuruhjaya PAS Negeri Razman Zakaria berkata, semua hak yang termaktub dalam perlembagaan itu adalah satu persefahaman dibina untuk membentukkan negara. Menurutnya, sebarang usaha menyentuh perkara berkaitan hanya akan menggugat keselamatan negara dan keharmonian masyarakat. Semua hak yang telah termaktub hendaklah dipatuhi dan dihormati. Mempertikaikan hak orang Islam dan sensitiviti orang Melayu mestilah dielakkan. Mengkritik amalan agama Islam mempertikaikan tulisan jawi keistimewaan orang Melayu seperti dalam perkhidmatan awam peruntukan Islam sebagai agama negara serta kedaulatan institusi Raja Melayu adalah perkara boleh mencetuskan suasana tidak harmoni dan menggugat keselamatan negara, katanya dalam satu kenyataan di sini pada Isnin. Beliau berkata PAS sebagai parti berteraskan politik Islam yang menekankan keadilan, keharmonian dan kestabilan negara sangat mengambil berat terhadap sebarang usaha yang menggugat kedaulatan dan hak yang termaktub dalam perlembagaan. Kata